整好啊。Ikan itu. Apa? Ikan itu yang aku panggil. Ikan itu. Sena. Ah, sena. Apa yang papa nak? Mama kari, ingat orang ni. Nah, ada tu. Nanti kami pergi. Nah, kita sena lebih tu. Nah, itu dia tu. இதோட கொஞ்சம் பெரிய பிள்ளை பையன் பையன் மாதிரி ஆஃப் கழி வீட்டுக்கு Assalamualaikum. Ya, ini. Ya, kopi. Ah, masuk.
Yuk, toko yuk. Tukang 10. Boleh. Antar pi no. Tuan guna 1,000 ah. Nah, dah jauh-jauh tahu pi balik Allah. Kalau balik beli. Ramai depan ni pi. Ha? Oi, sini ramai. Ya ni. Saya nak sana. Di buah. Bunga kampan. Wah, buah cantik. Yang kau tunggu kita ni pada pilihan raya tu lambat lagi. Ha. Ha, kita pun jalan terus tak sembang lah. Ya. Kalau dekat pilihan raya ni kabung lah. Ini aspek. Patut-patut aspek tu. Jangan jalan mak Jam. Satu kan RM4? Ya, 1 kilo 38. Dari itu hari sampai sekarang. Ini sama ya, ya ni? Itu RM6. Masih je. Bagi RM200 kan? Baik. Ah,
Satu mau apa? RM5. Saya sambung belajar. Saya adalah saya. Mestilah saya nak kurangkan beban kewangan keluarga. Cakap memang senang. Mestilah saya kemurutan biaya pribadi BSN. Ada sehingga 2.53% tahun. Dan Lockdown menempatikan jalan BSN SSP. Kalau 37.24 dimulai jadi sampah plastik 30 inci ya? 33 nampak? Haa, bagi 2 RM7. Ini saja.